Hai, assalamualaikum, Fawaz. Lagi lah, papa. Okey, pakai. Dah. Oh, mana tupi? Oh, awak nak pergi mana ni? Api. Ha? Api. Nak pergi api? Awak besar nak jadi apa? Jadi bomba? Oh, awak suka? Kami nak bomba? Suka, awak jadi bomba. Oh, ha, cepat. Tekan, bawa kereta. Bawa. Oi. Ha? Api. Mana kat mana? Hujan.